Bangun nak, sahur. Sekejap lah, 5 minit lah. Lelaki gantung lah. Lelaki bening. 5 minit pula. Yelah, 5 minit. Mak, bangun sahur, Mak. Ya, 5 minit. Mak, 5 minit lagi nak masuk waktu sahur, Mak. Alhamdulillah. Ada juga dah bersahur hari ni. Jom kita bersahur. Sempat lagi ni. Ambil gambar dulu. Dia orang tak tahu pula kita yang sahur. Juadah sahur hari pertama. Macam ni. Dah beri sahur dah. Allah. You tak boleh makan macam ni, babe. Nasi mengandungi banyak lemak. Ambil. You kena ikut style I. Okay, bang? Apa yang saya tanya? I tak faham. I sahur karbohidrat. Buka dengan protein. Dinner laktosa. Okay, so? RM4,000 untuk dapatkan badan macam ni. Ni? Yes. Oh my God, Nabi. You membazir. You ingat you sadar tapi sebenarnya you tak sadar diri, okay?